Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Dr. Yusnani Mat Yusuf selaku pensyarah kursus falsafah dan isu semasa set 23 serta rakan-rakan sekalian. Kami dari kumpulan 8 mengucapkan ribuan terima kasih kerana diberi peluang untuk membentangkan hasil kajian mini kami yang bertajuk tahap pengetahuan, sikap, amalan dan halangan berkaitan obesiti dan sindrom metabolik. Untuk permulaan, izinkan kami memperkenalkan ahli kumpulan kami terlebih dahulu yang telah bersama-sama menjalankan kajian ini dengan penuh komitmen. Muhammad Afiq bin Muhammad Pesri, saya sendiri Syahrul Saifuddin bin Matakrim, Muhammad Hisham bin Abdul Wahab, Prisa Anak Sen, Zulkifli bin Ahmad, Wan Muhammad Muaz bin Wan Mustafa, Chu Zengji, Muhammad Shazwan bin Sukri dan Teh Jen Yang Wilfrid. Seterusnya, mari kita lihat sedikit gambaran tentang struktur pembentangan ini. Ia merangkumi lima bahagian utama bermulalah dengan pengenalan, metodologi kajian, dapatan kajian, kesimpulan dan senarai rujukan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita sedia maklum bahawa obesiti dan sindrom metabolik kini bukan lagi isu individu tetapi telah menjadi masalah kesihatan awam yang semakin membimbangkan di Malaysia dan juga di peringkat global. Menurut laporan WHO tahun 2023, kadar obesiti global telah meningkat sebanyak 3 kali ganda sejak 1975. Di Malaysia pula, NHMS 2019, melaporkan bahawa lebih 50% rakyat negara ini mempunyai berat badan berlebihan dan hampir 20% mengalami obesiti. Dalam konteks ini, sindrom metabolik merupakan satu gabungan faktor risiko kesihatan seperti obesiti abdominal, tekanan darah tinggi, gula dalam darah yang tidak terkawal dan tahap kolesterol yang tidak seimbang. Kesemuanya meningkatkan risiko kepada penyakit kronik seperti serangan jantung, strok dan diabetes mellitus jenis 2. Kajian kami dijalankan kerana terdapat jurang yang ketara antara kesedaran dan amalan sebenar khususnya dalam kalangan pelajar institusi pengajian tinggi. Walaupun pelbagai program promosi kesihatan telah diperkenalkan, pelaksanaannya masih tidak menunjukkan kesan signifikan terhadap perubahan gaya hidup. Oleh itu, kami menyasarkan untuk menilai tahap pengetahuan, sikap, amalan serta halangan yang dihadapi oleh pelajar IPT berkaitan isu obesiti dan sindrom metabolik ini. Ulasan literature. Seterusnya kami ingin kongsikan ulasan literature yang menangkumi beberapa aspek penting berkaitan obesiti dan sindrom metabolik. Secara global, kadar obesiti telah meningkat hampir tiga kali ganda sejak tahun 1975. Di Malaysia pula, lebih 50% orang dewasa mempunyai berat badan berlebihan atau obes. Malah, obes kini dianggap sebagai satu bentuk pandemik moden. Dari segi definisi, sindrom metabolik merujuk kepada gabungan beberapa faktor risiko seperti obesiti, abdominal, hipertensi, glukosa puasa yang tinggi dan dislipidemia. Impak sangat besar, ia meningkatkan risiko penyakit jantung dan diabetes jenis 2 serta menyumbang kepada kadar kematian dan kesakitan yang tinggi. Namun begitu, walaupun ramai menyedari bahaya obesiti, hanya segelintir individu benar-benar mengamalkan gaya hidup sehat secara konsisten. Dalam kalangan pelajar universiti terdapat pelbagai halangan seperti termasuk uh, tekanan akademik, kos makanan sehat yang tinggi dan kekangan masa. Kajian ini adalah untuk menilai tahap pengetahuan, sikap, amalan dan halangan berkaitan obesiti dan sindrom metabolik dalam kalangan pelajar institusi pengajian tinggi di Malaysia. Objektif khusus. Nombor satu, menilai tahap pengetahuan pelajar universiti terhadap obesiti dan sindrom metabolik termasuk punca, kesan dan langkah penjagaan. Nombor dua, mengenalpasti sikap pelajar terhadap kepentingan menjaga berat badan sihat dan pandangan mereka terhadap obesiti. Nombor tiga, menilai amalan pemakanan senaman dan pemeriksaan kesihatan pelajar dalam mencegah obesiti dan sindrom metabolik. Nombor empat, mengenalpasti halangan yang mengganggu pelajar untuk mengamalkan gaya hidup sihat termasuk dari segi masa, motivasi, kos dan persekitaran. Metodologi Definisi Obesiti dan Sindrom Metabolik Obesiti ditarifkan oleh WHO sebagai pengumpulan lemak badan berlebihan yang boleh menjejaskan kesihatan. Dari segi ukuran standard, indeks jisim badan BMI lebih daripada 30 kilo ataupun uh, M2 di Malaysia, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM turut mengiktirafkan ukuran lilitan pinggang lebih 90 cm bagi lelaki dan lebih 80 cm bagi wanita. Metodologi kajian Latar belakang, obesiti di Malaysia fokus pelajar universiti 19.7% rakyat Malaysia obes 50.1% berlebihan berat badan menurut NHMS 2019 Punca obesiti pelajar universiti kurang aktif, makan makanan segera, kurang bersenam dan tekanan belajar Mengapa pelajar universiti penting? Mereka sedang membentuk gaya hidup, penting faham pengetahuan, sikap, amalan dan halangan mereka Sesudahnya, konsep, reka bentuk kajian, apa yang kami kaji, melihat empat aspek utama yang dinilai menggunakan borang soal selidik. Pertama, pengetahuan, mengandungi definisi kriteria diagnosis, faktor risiko dan komplikasi obesiti serta sindrom metabolik, menggunakan skala likelihood. Like, like, like Kedua, sikap, pandangan dan kepercayaan terhadap pentingnya gaya hidup sihat, kebimbangan terhadap obesiti dan kesediaan untuk berubah, skala likelihood frekuensi. Amalan, tingkah laku harian seperti kekerapan senaman, tabi amakan dan pemantauan kesihatan skala laikat frekuensi. Seterusnya, halangan, faktor yang menyukarkan amalan gaya hidup sihat skala laikat importance. Isu dan hasil analisis Isu-isu yang kerap dihadapi responden Pertama, pengetahuan yang terhad Tahu mengenai bahaya, obesiti Tetapi tidak tahu tanda awal atau kriteria sindrom metabolik Kedua, sikap berbelah bahagi Setuju gaya hidup sihat adalah penting tetapi tidak menjadi keutamaan atas alasan tekanan belajar sosial Ketiga, amalan tak konsisten Mengamalkan aktiviti senaman dan makan daya seimbang tetapi tidak konsisten Keempat, halangan utama, kekangan masa, kurang motivasi kos makanan sihat yang tinggi dan kemudahan senaman yang terhad Reka bentuk kajian satu, jenis kajian Analisis kuantitatif berbentuk deskriptif Dua, reka bentuk Rentas masa iaitu cross-sectional Nombor tiga, tujuan Menilai tahap pengetahuan, sikap amalan dan halangan berkaitan obesiti dan sindrom metabolik Empat, sasaran Pelajar institusi pengajian tinggi di Malaysia Lima, sebab pemelihara kebentuk Sesuai untuk mendapatkan gambaran semasa populasi dan tidak melibatkan sebarang intervens Lokasi dan tempoh kajian Lokasi ini telah dilaksanakan secara dalam talian Ia melibatkan pelajar universiti dari pelbagai institusi di seluruh Malaysia Manakala tempoh kajian pula data dikumpul dalam tempoh 2 minggu menggunakan borang soal selidik Google Forms yang diedarkan melalui platform seperti media sosial, email, WhatsApp, Telegram dan kumpulan pelajar. Populasi dan sampel untuk populasi kajian, pelajar universiti awam dan swasta dari pelbagai latar belakang akademik dipilih. Manakala kaedah pensampelan iaitu persampelan mudah (convenience sampling) digunakan untuk kemudahan kutipan data. Manakala saiz sampel pula disasarkan untuk 150 responden dan diperolehi seramai 160 responden sah terdiri daripada lelaki dan perempuan pelbagai peringkat dan tahun pengajian. Instrumen kajian, soal selidik berstruktur lima bahagian. Yang pertama ialah demografi terdiri daripada jantina, tahap dan tahun pengajian, kumpulan dan set khusus. Bahagian 2 iaitu bahagian A pengetahuan terdiri daripada 5 item skala betul salah dan tidak pasti untuk bahagian B berkaitan dengan sikap lima item skala likert lima mata sangat tidak setuju hingga sangat setuju manakala bahagian C iaitu amalan lima item skala kekerapan tidak pernah hingga sentiasa manakala yang terakhir bahagian D iaitu halangan lima item skala tahap kesukaran tidak langsung hingga sangat banyak prosedur pengumpulan data soal selidik diedarkan melalui media sosial dan aplikasi pesanan seperti WhatsApp, Telegram dan email responden diberi penerangan dan perlu beri persetujuan dimaklumkan melalui inform konsen maklumat sulit tidak direkodkan data analisis data dianalisis menggunakan Microsoft Excel dan SPSS versi 26. Statistik deskriptif seperti frekuensi, peratusan, min dan sisimpang piawai digunakan untuk menerangkan tahap pengetahuan, sikap, amalan dan halangan responden. Skor pengetahuan dikira berdasarkan jumlah jawapan betul manakala sikap, amalan dan halangan berdasarkan skor pro skala likit Etika kajian. Tiada intervensi perubatan dijalankan. Kajian tidak berisiko dan dijalankan secara sukarela. Mendapat kelulusan pensyarah sebelum data dikutip dan akhir sekali tiada konflik kepentingan dalam kajian ini. Ikutan kajian demografi responden Satu pai 1.0 menunjukkan jantina Perlibatan responden adalah seimbang antara jantina Dengan 51.2% perempuan Dan 48.8% adalah lelaki Satu pai 1.1 menunjukkan tahap pengajian Majoriti responden ialah pelajar ijazah sejala muda Sebanyak 63.1% diikuti diploma Sebanyak 35.6% dan sedikit daripada peringkat sejala Sebanyak 1.3% Satu pai terakhir menunjukkan tahun pengajian Kebanyakan responden berada tahun awal dan pertengahan pengajian Dengan tahun 2 sebanyak 3.4 Kuburan empat banyak ramai. Diikuti tahun satu dan tiga sebanyak dua Tahun empat enam tiga dan melidi empat tahun sebanyak lima puluhan enam Berdasarkan Jadual satu, kita dapat lihat penglibatan responden dalam kajian ini agak seimbang dari segi jantina dengan 51.2% perempuan dan 48.8% lelaki. Ini menunjukkan wakil kedua-dua jantina hampir setara menjadikan dapatan kajian lebih menyeluruh. Dari sudut tahap pengajian, majoriti responden merupakan pelajar ijazah sarjana muda iaitu 63.1% diikuti oleh pelajar diploma sebanyak dan yang kecil daripada mereka berada di, tahap di peringkat sejana. Menariknya paling ramai responden berada di tahun 2 pengajian sebanyak 34%, 34.4% sebenarnya di tahun 1 dan tahun 3 mencatatkan jumlah yang sama iaitu 26.9%. Hanya sebilangan kecil berada di tahun 4 dan selebihnya melebihi tempoh 4 tahun. Ini menunjukkan bahawa kebanyakan responden masih berada dalam fasa awal hingga pertengahan pengajian mereka. Data bar 1. Tahap pendidikan responden terhadap pengetahuan berkaitan obesiti dan sindrom metabolik. Terdapat 5 soalan berkenaan pengetahuan berkaitan obesiti dan sindrom metabolik. Jadalah 1 mendapati tahap pendidikan mempunyai hubungan langsung dengan ketepatan jawapan. Soalan 1 berkenaan risiko obesiti terhadap diabetes dan penyakit kardiovaskular. Sebanyak pelajar bachelor 16.2% menjawab betul, pelajar diploma 14.4% menjawab betul, pelajar sarjana 20% menjawab betul. Bagi soalan 2 berkenaan peranan mikrobiom usus dalam penambahan berat badan. Pelajar bachelor 13.9% menjawab betul, pelajar diploma 10.9% menjawab betul. Soalan ketiga, Stereotip obesiti hanya berpunca daripada makanan berlebihan. Pelajar bachelor 4.2% menjawab betul, pelajar diploma 7.7% menjawab betul, pelajar sarjana tiada yang menjawab betul. Soalan 4 berkenaan ubat GLP-1. Pelajar bachelor 12.3% menjawab betul, pelajar diploma 7.7% menjawab betul, pelajar sarjana 10% menjawab betul. Soalan 5, pemahaman terhadap pemakanan destari. Pelajar bachelor 15.4% menjawab betul, pelajar diploma 13.3% menjawab betul, pelajar sarjana 20% menjawab betul. Kesimpulan, pelajar ijazah sarjana muda menunjukkan tahap pengetahuan yang lebih tinggi dan konsisten. Manakala pelajar diploma memerlukan lebih banyak intervensi pendidikan dalam aspek biologi dan rawatan obesiti. Kumpulan sarjana terlalu kecil untuk dijadikan rujukan. Carta Bar 2 Carta Bar 2 menunjukkan tahap pendidikan responden terhadap sikap berkaitan obesiti dan sindrom metabolik. Carta Bar 2 menunjukkan analisis sikap pelajar terhadap obesiti. 1. Secara keseluruhan, pelajar ijazah sarjana muda mencatatkan jumlah tertinggi dalam sikap positif. Namun, pelajar diploma menunjukkan peratusan lebih tinggi dalam beberapa soalan. Contohnya, hanya 3.4% pelajar ijazah bersetuju. Obesiti perlu dirawat serius berbanding 6.0% pelajar diploma dan 10.0% pelajar sarjana. Sikap positif tertinggi dalam kalangan pelajar ijazah ada ialah pada soalan berkaitan stigma terhadap obes 7.1% Secara keseluruhan, sikap positif terhadap obesiti masih rendah dalam semua kalangan, menunjukkan keperluan pendekatan pendidikan kesihatan yang lebih empatik dan berasaskan bukti untuk meningkatkan kesedaran dan mengurangkan stigma. Kajian ini menunjukkan bahawa sikap positif terhadap obesiti masih rendah dalam semua kumpulan dan pendekatan pendidikan kesihatan yang lebih empirik dan merasaskan bukti diperlukan untuk meningkatkan pemahaman dan mengurangkan stigma terhadap obesiti dan kalangan pelajar universiti. Carta lajur 1 menunjukkan amalan gaya hidup sihat dalam kalangan pelajar masih rendah dan tidak konsisten merentasi semua tahap pendidikan. Untuk soalan 11, hanya 3.6% pelajar ijazah muda, 3.5% diploma dan 0% sarjana melakukan melaporkan melakukan aktiviti fizikal sekurang-kurangnya tiga kali seminggu. Untuk soalan 12, penggunaan aplikasi kesihatan juga rendah dengan hanya 3.2% bachelor, 2.5% diploma menggunakan secara tetap. Untuk soalan 13, amalan pemakanan sihat iaitu mengurangkan makanan berlemak, bergula dan berminyak menunjukkan sedikit peningkatan. 6.3% bachelor, 2.4% diploma dan 20% sarjana memberi respon positif. Untuk soalan 14, mengenai pencarian maklumat kesihatan melalui media dalam talian, 4.6% bachelor, 6.0% diploma dan 20% sarjana menunjukkan kecenderungan positif. Untuk soalan 15, bagi penilaian kendiri berat dan lilitan pinggang, hanya 3.8% bachelor, 2.9% 100% diploma dan 10% sarjana melakukannya secara berkala. Secara keseluruhannya, walaupun pelajar ijazah mencatat bilangan amalan sihat tertinggi dari segi jumlah, amalan gaya hidup sihat masih rendah secara relatif. Menekankan keperluan untuk program intervensi kesihatan yang lebih praktikal dan berfokus kepada perubahan tingkah laku. Sekarang saya akan menerangkan cerita laju 2 tahap penyelidikan responden terhadap halangan berkaitan obesiti dan sindrom metabolik. Data laju dua menunjukkan bahawa halangan utama terhadap amalan gaya hidup sehat seperti kekangan masa, kos, stigma sosial dan kekeliruan maklumat wujud namun tidak dominan berdasarkan peratusan rendah responden yang memilih banyak atau sangat banyak. Soalan 16, kekangan masa. Hanya 1.2% pelajar ijazah sarjana muda 0.4% diploma dan 0% sarjana melihatnya sebagai halangan besar. Soalan 17. Tidak mampu membeli makanan sihat. 1% bachelor, 1.4% diploma dan 0% sarjana mengalami isu ini. Soalan 18. Stigma sosial untuk bersenam. 1% bachelor, 0.7% diploma, 0% sarjana mengakuinya sebagai halangan besar. Soalan 19 kurang percaya pada program penurunan berat badan 1.2 bachelor 1.4% diploma dan 10% sarjana kurang yakin soalan 20 kekeliruan akibat nasihat bercanggah 2.4% bachelor 1.1% diploma dan 10% sarjana menganggap ini sebagai isu utama Secara keseluruhan, walaupun pelajar izazah mencatat bilangan tertinggi yang mengalami halangan, pelajar sajana menunjukkan peratusan lebih tinggi dalam beberapa isu walaupun jumlah mereka kecil. Majoriti pelajar tidak menghadapi halangan besar namun isu seperti kekeliruan maklumat dan kekangan masa tetap wujud dan boleh menjejaskan amalan sehat. Oleh itu, komunikasi dan intervensi kesihatan di kampus perlu dirangka secara inklusif, jelas dan mudah diakses oleh semua pelajar. Daripada dapatan kajian ini, tahap pengetahuan pelajar masih sederhana dengan pelajar ijazah mencatat prestasi lebih baik berbanding diploma. Kebanyakan pelajar tidak menunjukkan kesediaan untuk mengiktiraf obesiti sebagai isu kesihatan serius atau membincangkannya secara terbuka, mencerminkan wujudnya stigma dan kekeliruan. Dari segi amalan gaya hidup sehat masih tidak konsisten. Halangan seperti kekangan masa, kekeliruan maklumat, kos dan kurang kepercayaan terhadap program penurunan berat badan dikenal pasti. Secara keseluruhan, terdapat jurang jelas antara pengetahuan, sikap dan amalan justeru. Pendekatan pendidikan kesihatan di universiti perlu lebih menyeluruh dan praktikal, melibatkan pemerkasaan pelajar, sokongan emosi serta persekitaran kampus yang kondusif untuk amalan sihat. Itu sahaja daripada grup kami. Sekian terima kasih.